Saya nak baju barulah. Mana boleh pakai baju sama je. Tengoklah saya ni. Mama, saya tak tahulah kenapa dengan Mama ni. Mama nampak macam biasa je. Sebenarnya saya nak pergi rumah Pia hari ni. Tapi mau bawa saya kat shopping mall pula. Alah, kenapa awak panggil saya Mama ni? Saya dah bosan lah main mak ayah anak ni. Saya kan kakak awak. Saya nak pergi shopping sekarang. Yelah, saya ikut awak. Jom Hana, kita pergi kedai handbag. Ada banyak yang cantik lah. Jom. Tak sangka Mama masih macam ni. Ingat ke dia main-main je. Tapi nampaknya dia memang ingat dia kakak saya lah. Lagipun dia ada dah banyak handbag. Tengok Mama, handbag ni cantik lah. Hana, saya dah bagi tahu banyak kali. Jangan panggil saya Mama lah. Panggil saya Claudia. Tu kan nama saya. Handbag ni tak cantik langsung. Tapi Hana, tengoklah handbag ni. Memang cool kan? Leather hitam. Boleh pakai dengan apa-apa pun. Boleh pakai dengan semua baju. Berapa harga dia ya? Handbag leather hitam ni harga dia €450. Tapi kualiti dia memang bagus. €450 je? Murahnya. Ada diskaun ke? Saya nak lah. Tapi saya ada €100 je. Hana, awak bawa duit tak? Hana, tolonglah pinjamkan saya duit. Saya nak sangat. Kalau tak, saya mengadu kat Papa. Tapi Claudia, saya tak ada duit lah. Apa? Alamak, mana saya nak dapat duit ni? Yelah, awak kena bagi saya bagi banyak duit belanja lah macam tu. Jomlah kita keluar. Hana, awak ni kedekut lah. Awak boleh bagi duit awak kat saya sikit. Saya kan ada tabung besar. Kalau saya tahu awak kedekut macam ni, saya tak payah bawa awak tadi. Sekarang kita nak pergi mana pula? Tengok ni, kedai pengantin. Cantik lah, saya suka tengok. Oh, tidak. Kena ke? Saya tak ada mood lah. Kahwin? Bukan minat saya lah. Saya tak tahu macam mana awak boleh terpukau sangat. Apalah. Awak kan dah lama kahwin dengan Papa. Apa? Saya belum kahwin lah. Jangan cerita bukan-bukan. Saya tak tahu mana awak dapat cerita tu. Saya muda lagi untuk kahwin. Kenapa Papa? Maksud awak mati nyanduk kat rumah kita tu ke? Tak ada lah. Saya tak suka dia. Jomlah Hana. Tak nak tengok kedai pengantin. Jom naik atas pula. Lagi cool kat sana. Okeylah. Jom naik lift. Jap. Siapa tu? Comelnya dia. Hana, tengoklah laki belakang saya ni. Apa awak rasa pasal dia? Awak rasa dia nampak saya tak? Yelah, saya kenal dia lah dari tempat anjing. Saya sukalah kat dia. Mungkin saya patut tegur dia. Lepas tu, dia boleh bagi nombor telefon dia kat saya. Mana boleh? Awak kan dah kahwin. Lagipun dia tak handsome langsung. Anjing-anjing dia yang comel. Dia tak. Awak muda lagi lah, Hana. Awak baru 10 tahun. Awak tak faham. Saya dah 14 tahun. Saya nak tegur dia lah. Hai awak. Kita kenal ke? Cantiklah vest awak. Maksud cik saya ke? Kenapa awak sopan sangat? Nama saya Claudia. Apa? Awak apa khabar? Sihat. Terima kasih sebab puji saya. Mama, mana boleh macam ni? Jomlah, malulah saya. Asal Mama, Hana. Awak ni memang rosakkan je lah. Dah, berhenti sekarang. Jom kita pergi dari sini. Saya Claudia. Saya dah kenalkan diri tadi. Awak nama apa? Selamat berkenalan. Mama, jomlah pergi. Mama, dah lah tu. Jom pergi dari sini. Hana, awak ni rosakkan je lah semua. Sorry, anjing-anjing cik memang comel. Tapi kita orang kena pergi dari sini. Hana, kenapa dengan awak ni? Saya memang nak berkenalan dengan dia lah. Awak dah rosakkan semua. Oh, awak si kecil dari tempat anjing saya. Datanglah lagi. Anjing-anjing tu tunggu awak. Mama, mana boleh macam ni? Mama kan dah kahwin. Mana boleh tegur je pelatih anjing tu? Saya malulah. Jangan buat macam tu dah. Hana, awak ni muda lagi lah. Awak tak faham. Janganlah halang saya. Asal kita ke atas ni, tak ada benda menarik lah. Semua benda sukan je. Saya nak turun bawah lah kat laki tadi. Claudia Vogel, awak duduk kat sini. Awak jangan turun bawah. Nanti saya cakap Papa. Awak ni suka report lah. Hana, saya takkan bagi awak report. Saya ni lagi tua dari awak tau. Awak muda lagi. Saya nak turun juga. Saya tak kisah apa awak buat. Alamak, asal mahu pelik sangat ni. Dia memang macam budak 14 tahun lah. Saya tak tahu apa saya nak buat lah. Oh, tu ada bola. Dengan bola lah semua benda ni bermula. Mungkin saya boleh tendang bola ni kat Mama. Saya harap nanti dia jadi macam dulu balik. Harap-harap kenalah. Hey, Claudia, pusing jap. Apa dia? Ni, saya buat untuk awak je. Nah. Oh, Hana. Ouch. Sakitlah. Tepat sekali. Mama, dah macam dulu ke? Kenapa macam dulu? Hana, apa kita buat kat mall ni? Saya memang Mama lah. Apa dah jadi ni? Oh, akhirnya. Happynya saya. Awak memang dah jadi pelik lah, Mama. Tapi sekarang Mama dah macam dulu.
Mama tahu yang Mama kena tendang bola kat muka masa kat bilik Yulian. Sekarang kita kat mall. Macam mana boleh jadi ni? Tak tahulah apa Mama cakap. Yelah, Mama ingat ada bola. Siapa yang mengam macam ni? Hana, awak tendang bola ni kat Mama ke? Pasal bola tu, saya beritahu Mama lain kalilah. Saya nak pergi rumah Pia sekarang. Bye.